Selamat datang ke Ziula. Sebelum menambah dokumen ke projek, pastikan projek yang anda ingin lihat telah diluluskan terlebih dahulu. Projek anda akan dikemas kini di senarai projek. Untuk menambah dokumen projek, lihat di bahagian menu, pergi ke projects dan klik all projects. Di sini anda akan dapat melihat senarai-senarai projek. Klik pada projek title yang dikehendaki untuk mengakses pautan pantas yang terdapat di bahagian bawah projek tersebut. Klik pada dokumen sama ada di bahagian bar atas ataupun di ikon pilihan. Di sini, anda akan dapat lihat pilihan sama ada untuk menambah dokumen atau sijil. Klik Add New Document untuk menambah dokumen baru. Isikan nama jenis dokumen projek untuk projek yang berkenaan dan klik Submit. Anda boleh memuat naik fail dokumen yang diperlukan dengan klik Add File dan pilih dokumen dari komputer anda. Fail atau dokumen anda telah dimuat naik dan disimpan. Terima kasih.